Lepas tu kita buka connector, biar tinggal kabel je. Kita jangan buka, kita jangan asingkan. Sebab apa? Sebab nanti takut-takut ada api lah dekat neutral ni. Bila pegang memang kuat lah api dia. Jadi kita biar je. Biar macam ni je. Hijau tak nak balut tak apa. Nak balut tak apa, tak nak balut tak apa. Kabel live ni kena balut lah, sebab takut-takut orang buka switch. Balut je. Okay, macam ni.